wah, saya cakap betul-betul teknologi best. Jadi hari ini pun kerana best product, hari ini saya diminta oleh syarikat untuk kongsi apa itu peptida. Boleh tak? Boleh. Ataupun hari ini siapa yang datang sini dah tahu pasal peptida? Berapa orang yang dah tahu? Tak tahu. Kalau tak tahu hari ini boleh saya kongsi ke? Boleh. Kalau boleh saya kongsi, boleh tepukan sikit boleh. Saya datang nun jauh dari selatan. Kalau sebelum ni naik sampai KL, saya mesti pening kepala duduk dalam bas aircon. Duduk dalam kereta aircon sampai KL mesti pening kepala. Tapi hari ni alhamdulillah, tadi malam tidur tak cukup. Hari ni sampai pagi ni lebih kurang pukul 1 sampai sekarang saya tak datang pening tu. Jadi tepukan kepada Petina. Jadi boleh kita katakan hari ni kesihatan kita ditentukan oleh siapa? Diri sendiri, betul tak? Sebab yang sakit tu, sebab kita makan tu, makan ini, betul tak? Sakit pun kerana kita sendiri. Nak sihat pun, orang lain suruh sihat boleh tak? Sendirilah kena sihat, betul tak? Sebab badan kita, okay? Jadi, ramai orang kata, sakit kerana tua ke? Ada orang kata, dah tua memang sakit lah, sakit sana, sakit sini, betul tak? Tapi, kita kena kita kena faham, kita kena belajar kenapa kita sakit. Jadi nak tanya siapa? Tanya kawan goreng pisang. Tanya kawan tak boleh kan, mesti kena tanya pakar, betul tak? Jadi hari ni saya nak kongsikan, jangan kata ni sakit sebab orang tu kata ni sakit, ni sakit. Jadi pakar kata mengapa manusia sakit. So dia kata apa? Manusia hanya ada satu penyakit disebabkan oleh kegagalan sel kita, sel dalaman kita. Gagal. Kenapa dia gagal? Ada dua sebab. Ada dua sebab kerana sel kita gagal. Pertama, sebab kegagalan dalam keseimbangan nitrogen. Yang kedua, dia kata sebab beban toksi dalam badan kita dah banyak. Sudah lebih. Sudah lebih dalam badan. Kenapa banyak? Sebab inilah. Sebab inilah. Pagi, petang, siang, malam, makan ini kan? Kan? Lagi makin tua, orang makan. Lagi sedap makan. Lagi makan malam, makan lagi. 12:30 malam, makan lagi. Betul. Tapi makanan hari ini semua cepat. Fast food. Semua telah dimasak dengan cepat, ditanam dengan cepat, ditanam menggunakan bahan-bahan kimia dan banyak pencemaran tadi. Kemudian kita makan sembarang saja, tak ikut pola makanan yang betul. Sebab tadi kita jatuh sakit. Jadi hari ini penyelesaiannya, yang penyelesaian bukan saya yang cadangkan. Saya tak layak untuk cadangkan macam mana mau jadi sihat, betul tak? Tapi saya dah guna produk, saya dah faham produk, jadi saya mengikut cadangan yang patut, iaitu daripada World WHO, World Health Organization. Dia mengatakan hari ini nak sihat, bukan saya cakap, pakar yang cakap, kalau nak sihat kita kena rawat sel kita, kita kena naik taraf sel kita dan kita kena aktifkan sel kita. Jadi hari ini macam mana nak ini, kita kena gunakan peptida aktif. Peptida aktif. Apa dia peptida aktif? Mungkin hari ini siapa kali pertama dengar? Boleh tahu, saya tahu. Kali pertama dengar tentang peptida aktif. Dan untuk pengetahuan anda semua, saya pun baru dengar peptida aktif ni baru 1 bulan yang lepas. Tapi kenapa saya berani cerita? Sebab saya dah rasa begitu cepatnya produk ini bekerja. Okey, jadi apa itu peptida? Kalau tuan-tuan tahu, badan kita hari ini, setiap badan kita ada sel, lebih kurang 60 trilion sel dalam badan kita. Nak jadi sihat, dia perlukan, macam tadi yang disebutkan oleh pakar, perlukan peptida. Okey, jadi sel-sel dalam badan kita ni diperlukan makanan. Makanan utama dalam badan kita secara keseluruhan, secara sebahagian besarnya adalah protein. Tetapi protein yang kita makan hari ini, makanan-makanan luar ada protein juga. Tapi protein dalam makanan kita hari ini tidak boleh diambil terus oleh
sel-sel badan kita. Dia perlu dihuraikan. Dia perlu dihuraikan dalam bentuk yang lebih kecil, unit yang lebih kecil, iaitu dipanggil asid amino. Dia perlu dihuraikan dalam badan kita menjadi asid amino. Jadi setiap protein tadi dihuraikan menjadi asid amino, menjadi satu unit yang kecil, iaitu satu unit asid amino. Tetapi antara protein yang besar tadi kepada satu unit asid amino, kita akan menemui 2 ke 10 unit asid amino dipanggil oligopeptida. 11 ke 50 dipanggil polipeptida. Dan inilah yang dikatakan polipeptida. Dipanggil peptida. Tapi antara dua ni mana yang terbaik? Oligopeptida adalah yang terbaik. Kerana apa? Kerana mengikut pakar, oligopeptida ini dikenali sebagai mahkota. Kerana ia mempunyai aktiviti yang kukuh dan kepelbagaian, di samping mempunyai fungsi biologi yang terpenting. Maksudnya semua sistem dalam badan kita ni diperlukan peptida. Kalau tanpa peptida, semua sistem dalam badan kita tak jalan dengan betul. Dan kenapa oligopeptida? Sebab dia adalah peptida aktif yang mana dia bermolekul halus. Maksud molekul halus, dia boleh diserap terus dalam badan. Kalau kita makan tadi, protein tadi, makanan perlu dihurai dalam badan, dia jadi peptida, baru boleh masuk dalam badan kita. Jadi faham tak? Agak saintifik sikit. Tapi mudahnya tadi, apa yang kita makan, dia perlu jadi peptida. Itu saja. Baru boleh digunakan oleh sel tadi. Jadi mengikut pakar, tidak mungkin ada kehidupan tanpa peptida. Jadi segala hari ini kita makan, dia perlu jadi peptida. Tapi hari ini, semua aktiviti dalam badan, termasuklah dia boleh membantu membaiki, menguatkan, menstabilkan metabolisme sel-sel di dalam sistem kita seperti neuro, hormon, penghadaman dan pembiakan yang lain juga. Okey? Yang paling penting, dia boleh mengatur fisiologi sel-sel dan organ dan sistem badan kita. Jadi kalau badan kita ni kacau, pening, demam, sana sakit, sini sakit, sebab fisiologi tak betul dalam badan kita. Jadi kalau kita boleh bagi peptida dengan betul dalam badan kita, semua boleh diatur. Sakit kepala ke, demam ke, batuk ke, sakit hati ke, semua dia boleh atur dengan betul. Buktinya, masa saya demam, hari tu saya demam, saya ambil peptida lebih kurang 45 minit, demam saya cool down. Demam saya cool down. Itu maknanya dia boleh mengawal atur dengan cepat. Sebab tu, adakah peptida ini betul-betul bagus? Inilah yang mereka kaji. Kalau tanpa peptida, semua ini akan berlaku kepada kita. Di mana penuaan, penyakit dan kematian akan berlaku lebih awal tadi. Jadi kalau nak awet muda, kita perlu ambil peptida dengan banyaknya. Okey? Okey, seterusnya, adakah ia berkesan? Adakah ia bagus? Tak perlu dipertikaikan. Sebab peptida adalah dikaji oleh saintis-saintis dunia. Dan kerana peptida, ada lebih 10 orang telah mendapat Nobel Prize. Satu anugerah yang paling tertinggi dalam bidang saintis. Dalam mana-mana produk di pasaran, kalau kita produk is the best, tapi kajian saintifik dia tidak banyak. Tetapi peptida, ada lebih 10 orang mendapat anugerah tertinggi. Kita lihat di sini. Saintis dunia menyampaikan terbitan tentang peptida. Kita pun, apa ni? US punya kabinet pun mengesahkan tentang peptida. Menteri Tenaga Amerika Syarikat yang berbahasa Cina, juga pemenang anugerah Nobel ini, mengatakan bioteknologi pada abad ke-21, iaitu kejuruteraan genetik dan juga kejuruteraan protein. Nampak tak saya sebut tadi? Protein. Di mana dengan kata lain, semua ini ikut saintis, ia dikenali sebagai peptida. Jadi
Hari ini kita baru tahu tentang kehebatan peptida, tetapi teknologi baru sampai. Betul. Jadi orang lain belum tahu, kita sudah tahu. Jadi kita boleh buat apa? Kita boleh sihatkan kawan kita lebih cepat. Kita boleh buat duit lebih cepat. Itu yang penting, betul tak? Betul. Sebab dia laju kan? Duit kita pun boleh laju juga. Okay, right. Okay. Jadi kita lihat sini. Boleh tanding dengan siapa? Mengikut saintis, peptida juga digunakan untuk merawat hampir semua penyakit. Tiada ubatan boleh dibanding dengannya. Kita boleh challenge ubat juga. Kelajuan dia macam ubat. Ha, ni saya nak bagi satu contoh. Saya ada satu kawan, dia ada sakit yang agak kronik, kecil manis lebih daripada 15 tahun, bacaan 15 ke atas. Dia tak main 15 ke bawah. 15-20 dia main. Jadi hati dia mula tak berfungsi bila makan kembung. Bila makan sikit, dia perut dah kembung. Lepas tu buang air besar susah. Lepas tu bila perut kembung, dia menyucuk-nyucuk ulu hati. Ada pernah kena tak? Ada tak kawan-kawan kita yang pernah mengadu? Perut kembung, nanti kejap lagi sakit ulu hati. Kejap lagi bisa pula satu badan. Okey, saya nak tahu benda ni bagus tak bagus? Itu kali pertama saya cuba kawan saya. Saya bagi dua peptide terus kepada kawan saya. Lepas 45 minit, saya kira 45 minit, dia rasa dekat hati. Dia terus boleh pergi tempat masalah tadi. Dia pergi tempat hati tadi. Dia macam rawat bunyi. Kerak. Macam ada pergi tempat hati. Lepas tu, hati tu keluarkan angin. Dia sedawa-sedawa keluarkan angin. Kemudian hati dia lega sikit. Lepas tu, dekat satu jam, dia rasa bisa dari satu badan tadi, hilang terus. Jadi beri tepukan kepada peptide. Itu yang dikatakan boleh tanding dengan ubat. Dia cepat macam ubat. Ha, itu yang best. Okay? Right. Kita tengok ni. Ini sudah tahu. Okay. Yang penting kat sini dia juga boleh membantu kita dalam, seorang ahli biologi juga mengatakan, dari petik mengkut kecil peptida boleh meningkatkan jangka hayat manusia sehingga 2 dekad. Boleh awet muda lagi 2 dekad. Nak muda. Umur tak boleh muda, bang. Boleh? Tak, umur boleh muda tak? Umur tak boleh. Tapi kita punya badan boleh, sel-sel kita boleh muda. Maknanya kita macam orang muda lah. Boleh tak? Nak tak macam tu? Yang penting kita nak sehat. Betul lah, sehat. Muka nampak muda. You berapa umur? Awak cakap umur 60 tapi macam 40. Okey tak? Kita nak macam tu kan? Okey. So, hari ini saya nak perkenalkan syarikat Jig Biotech. Merupakan pelopor produk peptida. Di mana syarikat ini mempunyai syarikat penanaman sendiri. Dia punya ladang sendiri. Punya ladang daripada penanaman soya. Sehinggalah punya kilang sendiri. Iaitu kilang pengekstrakan fungsi soya secara berterusan. Yang pertama di dunia. Beri tepukan kepada saya. Di mana produk ini, dia menghasilkan soy E. Soy E daripada syarikat ini, iaitu syarikat yang anda duduk hari ini, yang merupakan syarikat Jig Biotech juga. Dia punya produk membantu kita membekalkan peptida yang bermolekul lebih halus daripada kategori oligopeptida tadi. Kalau oligopeptida tadi kebanyakannya 1000 ke bawah molekulnya, kita dalam kandungan kita adalah di bawah 600 saja. Jadi apa yang kita makan, apa yang kita minum daripada peptida soy ini, dia punya kelarutan 100% dan juga penyerapan 100%. Bila masuk dalam badan kita saja, tidak ada satu pun peptida tadi rosak. Dia boleh digunakan 100%. Beri tepukan kepada peptida. Dan ini adalah kelebihan kalau kita menggunakan peptida soy E, di mana ia boleh membantu kita, yang pertama, barukan sel, aktifkan sel. Kedua, boleh bantu kita mengangkut nutrien. Kalau hari ini kita punya makanan-makanan apa tak settle, masukkan peptida, dia akan bantu bawa makanan kita terus ke dalam sel kita. Juga boleh membantu membawa keluar semula kotoran-kotoran yang dipanggil sistem metabolik dalam badan kita. Seterusnya, aktifkan sistem enzim.
Ada orang akan dia lesu saja. Kenapa? Enzim semua tak jalan. Jadi bila masuk peptide ni dia boleh bertenaga. Eh, yang paling penting hari ni, siapa yang nak cantik? Siapa kulit nak halus? Siapa kulit nak licin? Peptak juga boleh buatkan dia cantik, licin, kulit pun boleh tegak. Saya nak kasi ya. Saya memang orang lelaki ni kadang-kadang duduk kat luar dia malas minum air, betul tak? Itulah orang lelaki kan. Kulit selalu kering, betul tak? Tapi orang lelaki mana nak pakai lotion-lotion ni, betul tak? Nampaklah kat belakang siku ni kulit kering. Tapi alhamdulillah, lepas saya makan lebih kurang 1 bulan, kulit saya mula nampak lembab. Itu baru makan sebulan. Okey, kalau makan 1 tahun jumpa saya lagi. Nanti saya boleh lagi kilat, okey? Right. Okey. Nah, ini yang saya cakap tadi. Makan peptide juga boleh turunkan tekanan darah, tekanan gula, lemak dan juga kolesterol. Yang paling penting, produk ini paling bagus sekali dia boleh terus kuatkan hati. Sebab kalau produk yang boleh terus kuatkan hati, semua sistem badan kita boleh dikawal dengan baik. Seterusnya kita boleh membantu mengurangkan stres. Banyak fikir, banyak tekanan hari ini, betul? Semua orang ada tekanan. Ha. Sebelum tidur, makan peptide, bangun tidur, mesti segar. Kalau tengah sakit kepala, makan peptide, tidur sekejap, 10 minit, bangun, tak sakit kepala. Ha, ini cara dia. Okey? Seterusnya, dia boleh membantu yang ini semua orang paling suka. Terutama orang lelaki, dia suka produk yang paling bawah ni. Iaitu, boleh membantu meningkatkan fungsi fisiologi. Ha. Jadi, all in one. Kalau kita makan peptide sebenarnya dia boleh kawal atur semua bahagian dalam kita, semua sistem boleh sihat termasuk meningkatkan fungsi hati. Okey. Jadi kalau tak bertenaga, kalau ini kita boleh bantu. Bila kita minum peptide 5 minit boleh terus masuk dalam darah, 10 minit boleh terus guna. Ha, jadi kalau kawan-kawan kita tadi nak bersukan tak ada tenaga, boleh ambil peptide. Kalau injet lepas aksiden, koyak tisu dan sebagainya, minum peptide lepas tu kita tidur sekejap, kita ni badan sudah pulih. Okey. Ha, yang ini kita boleh cantik. Ha, yang ini satu lagi. Peptide juga boleh membantu betulkan jenis sistem kita. Automatically bila makan secara tak perasan tuan-tuan punya apa? Kita punya lemak-lemak boleh dihilangkan secara perlahan. Jangan drastik sangat, nanti bahaya. Okey. Tapi alhamdulillah saya rasa memang ini produk hebat. Yang paling penting hari ini, sebelum tuan-tuan, sebelum produk ini dikeluarkan di pasaran, produk ini telah diberikan, dibekalkan kepada Angkatan Tentera Khas Cina. Bukan senang produk ini nak keluar pasaran. Dia test dulu. Kalau ini bagus, maknanya dia lepas. Kemudian dibekalkan kepada Biro Sukan Negara Cina khas untuk atlet dia pada 2012. Jadi hari ini sesiapa saja boleh makan, anak kecil boleh makan, bayi pun boleh makan, tidak ada masalah. Peptide boleh digunakan untuk satu keluarga. Terutama yang bersukan boleh, yang dah berumur boleh, yang tak boleh jalan boleh, yang malas nak kerja pun boleh. Kenapa? Bila malas dia bangun, bila malas kerja kenapa? Sebab apa? Sebab tak ada tenaga, sebab hati dia sebenarnya. Hari ini kalau tuan-tuan jumpa kawan-kawan kita yang malas mengantuk, sebenarnya dia tak malas. Bukan dia malas, sebenarnya dia ada masalah hati. Hati dia tidak berfungsi. Sebab itu dia malas mengantuk letih. Jangan marah kat dia. Kalau marah, marah kerana tak ini peptide. Agak kalau dia tak beli peptide. Sebab peptide boleh tolong segarkan dia semula, sehatkan dia semula. Okey? Okey, jadi hari ini sebenarnya banyak tersembunyi. Saya cerita sedikit produk saya punya pengalaman lebih kurang 1 bulan. Tetapi sebenarnya produk peptide ni berada di pasaran lebih kurang 3 tahun. Dan kita telah mendapat banyak testimoni. Nanti tuan-tuan boleh tengok kita punya testimoni. Boleh tanya siapa yang bawa anda. Testimoni kita sebenarnya memang banyak. Di Malaysia dan Singapura. Dan kita punya produk di pasar berada lebih kurang 3 tahun. 2 tahun sejak daripada 2010 produk ini berada di pasaran Singapura, dan masuk ke Malaysia lebih kurang 2
pada tahun 2011. Sampai sekarang lebih kurang baru hanya 1 tahun. Masih banyak peluang, masih banyak kawan-kawan yang tidak tahu. Jadi hari ini kita cepat beritahu kawan kita, kalau nak cepat, kalau nak lebih sehat, gunakanlah peptide. Sebab peptide adalah produk yang berteknologi tinggi dan produk yang advance daripada nutrient. Jadi kalau anda hari ini makan peptide, bermakna teknologi anda lebih advance daripada produk-produk yang berada di pasaran. Sebab produk-produk di pasaran di dalam kategori nutrient. Jadi apa saja yang datang, you peptide ke you nutrient. Kalau tadi peptide, maknanya kalau peptide dia dah telah diproses dalam bentuk saintifik dalam badan kita. Kalau nutrient, dia kena proses jadi peptide baru boleh ambil dalam badan kita. Jadi faham tak? Jadi itulah dia peptide. Perbezaan peptide dengan nutrient, perbezaan peptide dengan makanan lain ialah peptide masuk dalam badan, tak payah diproses lagi, tak payah dihuraikan oleh badan, terus boleh guna. Jadi kelajuan dia macam kereta yang paling laju sekali sampai dalam badan kita. Jadi itu saja. Itu saja perkongsian saya. Dan hari ini di Malaysia, inilah tempatnya yang akan membawa anda mengenali peptide dan juga membawa anda berjaya dalam syarikat. Jadi tepukan kepada produk peptide. Tepukan kepada syarikat itu. Hebat. Membawa satu produk hebat di dalam Malaysia, dan anda hari ini juga hebat kerana anda adalah orang-orang yang tahu lebih awal daripada orang lain. Jadi bila anda tahu lebih, anda sehatkan diri anda, orang lain tengok, dulu asal kau lembik, asal dulu kau ngantuk, sekarang kau ni macam lain, baru sebulan makan dah lain. Pasti dia tanya, kau makan apa? Betul tak? Ya. Lepas makan apa, cerita pun bukan lain. Cerita dia pun tak sama. Cerita dia peptide. Lagi senang orang dengar, lagi senang orang faham. Yang bestnya, makan dia lebih cepat diserap. Okay? Jadi saya rasa itu saja perkongsian saya yang tak seberapa hebat ni. Kerana apa? Baru sebulan, dan sebenarnya inilah kali pertama saya bercakap. Terima kasih.